A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lifu wa syiru. Rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihima wa barakatina fi daraini. Amin ya rabbal alamin. Wa yajuzu naskhul kitabi bil kitabi. Dan bolehlah menasah Al-Quran dengan Al-Quran. Kama taqaddam fi atayil iddati wa atayil musawabirah. Seperti barang telah lalu ya barang pada dua ayat iddah. Jadi atayilnya dua ayat. Ataini dan saroj. Jadi ketika di mudhaf dan mudhaf ilaih buang nun. Ya. Pada dua ayat itu ayat iddah dan ayat musabarah. Ayat-ayat sabar. Dan dia genasah Al-Quran dengan Al-Quran. Jadi likut berusaha nasah kan bagi layak. Pertama, nasah hukum tinggal resam. Kedua, nasah resam tinggal hukum. Kelih gerasah mendua. Hana li hukum, hana li resam. Pertama resam Al-Quran. Alian gerincila menasah. Nasah je genasah Al-Quran dengan ayat. Ayat dengan ayat genasah. Likut tahsis beda apa? Likut tahsis. Jadi permasalahan likut tahsis. Tahsis am likut. Beda antara tahsis dengan nasah. Mana nasah berda irtifa'ul hukmi sabiti bid dalil. Betul. Geangkatnya hukum yang tersebut likutlah dengan dalil beserta hukum yang baru dengan dalil yang lain beserta tarakhi kan. Benar jeda. Jadi yang guna nasah. Boleh menasahkan Al-Quran dengan Al-Quran lagi contoh pada ayat iddah. Gimana ayat iddah ayat likut iddah likut? Fa idza tawaffawna minkum ayatnya. Nang tersebut ilal huli setahun. Dan menasahkan ayat kedua terdapat sunnah. Sehingga ayatnya arba'atan ashharin kah? Bulan 10 roh. Ayat pertama menolak menasahkan ayat kedua dan ayat wala musabarah, sabar. Dah gimana ayat kedua bersa? Iyakum minkum asyruna sabiruna. Ka yaglibuna mi'atain ini ayat yang genasahkan dengan ayat fayakum minhu mi'atin sabiratan yaglibuna mi'ataini. Ya, jadi genasah kitab dengan kitab. Kaile. Wa nashul sunnati bil kitab. Dan boleh menasahnya sunnah dengan kitab. Kedua, boleh genasahkan hadis dengan Al-Quran. Kama taqaddama fi istiqbalil baitil muqaddis. Seperti barang telah lalu ya barang pada menghadapnya Baitul Muqaddis as-sabiti bi sunnah yang sebutlah ia dengan sunnah fi'liyah fil hadisi sahihaini pada hadis sahih. Biqaulihi ta'ala, dia biqaulihi pada kunaskhun biqaulihi. Nasahnya dengan firman Allah Ta'ala, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Maka palingkan olehmu wahai Muhammad wajhaka akan wajahnya engkau wahai Muhammad syatral masjidil haram akan ke arah Masjidil Haram. Ya, lagi. Kedua, boleh nasah sunnah dengan kitab. Sunnah hadis Nabi genasahkan dengan Al-Quran. Dalam kasusnya gebu contoh oleh musannif pada ada kiblat. Allah hadani awal sembahyang, hanani wa Allah Taala menghadap kepada Baitullah pun. Nabi ke sembahyang awal ke hadap kepada Baitul Maqdis, yang bukan perintah daripada Allah Taala, tapi inisiatif daripada Rasulullah. Kena hadap. Yang dinamakanlah dengan hadisnya fi'liyah Rasulullah. Ni hadap kena Nabi sekitar peribelian. Duduk turun firman-Nya. Pada turun firman-Nya Nabi dengan semailuhum yang salah. Rekan ke leher keput Nabi ni hadap kepada Kaabah. Jadi hadap kepada Baitul Maqdis adalah hadis Nabi. Ketika turun firman Allah Ta'ala, fawajli wajaka syatral masjidil haram, Allah Ta'ala akan dia baru Nabi ni pindah mana. Kan? Jangan berdah. Menghadap kepada Baitul Maqdis mana, genasahkan le firman Allah Ta'ala. Ini aku namakan dengan nasah sunnah dengan kitab. Apa? Jadi kedua. Pertama, nasah Al-Quran dengan Al-Quran. Kedua, nasah kita dengan kitab. Kedua, nasah hadis, nasah sunnah dengan kitab. Beraan. Yang dalam wa naskhu kita wa naskhu sunnati bi sunnah. Nak boleh kan? Gebuah bi sunnah kan. Dan boleh menasahkan sunnah dengan sunnah, hadis dengan hadis.
Nahu itu seumpama hadis Muslim kuntu nahitukum an ziyatil kuburi adalah aku itu yang melarangkan aku larangkan akan kalian daripada menziarahkan kubur. Fazuruha, maka ziarahkan olehmu akannya kubur. Kenal hadisnya? Jadi awal Nabi hangbi ya darah kubur. Ina agam hangbi darah kubur awal ni Nabi. Sudah giyu. Pakan pun hangbi darah kubur Nabi. Karena masalahnya ulun jahiliyah ya kubur ya mau baeun agam. Ya pegat kubur Nabi menuh ke kubur ke masjid dan sebagainya. Maka Rasulullah awal getam ziarah kubur. Ludak fazuruha, maka ziarahkan olehmu akan kubur. Nyan hadisnya fon getam Nabi, nyan gepotasis le hadis kedua fazuruha, maka ziarahkan olehmu akan kubur. Ya lengan. Bilangan boleh nasah sunnah dengan sunnah. Kal hebo. Ka keput hana disebut le musanneh. Namun non khilaf. Wasa kata anin naskhil kitabi bi sunnah, dan diam yang hukum musanneh daripada menasahkan Al-Quran dengan sunnah. Kita mana diam no hana bahas. Jadi hukum musanneh hana bahas masalah bolehnya nasah Al-Quran dengan hadis. Itu nak ayat yang dinasahkan oleh Al-Quran. Hana bahas dalam hukum musanneh. Karena bagi hukum musanneh hanjit. Sedangkan bagi pensyarah iaitu Syekh Jalaluddin Al-Mahali je. Sedangkan bagi Imam Juwaini yang dengan hanjut. Ya. Waqad qila, dan sungguh dikatakan orang bijawadihi dengan boleh pada nasahnya kitab dengan sunnah. Ya, gitu. Wa misaluhu, dan bermula contohnya nasah kitab dengan sunnah biqaulihi ta'ala, dengan firman Allah Ta'ala, kutiba alaikumu idza hadarakum ahadukum mauta in tarakal khairal wasiyah lil walidaini wal aqrabina. Ma hadis Tirmizi wa ghairihi la wasiyatan liwarisihi. Ya, benarkah? Kita contoh lagi firman Allah Ta'ala, kutiba alaikum, diwajibkan atas kalian, diwajibkan akan kamu, idza hadara, apabila telah hadir, ahadukum salah seorang daripada kamu, al-mauta, akan kematian, in taraka khairan, jika meninggalkan ia akan kebaikan, itu harta. Dan khairan adalah malan. Kita menggunakan wasiatan akan wasiah. Wasiatun kenapa wasiatun akan wasiah. Lil walidaini, bagi dua orang tua, wal aqrabin, dan bagi keluarga sanak kerabat. Beserta, ini taksis, beserta hadis Tirmizi, dan hadis Tirmizi, la wasiatan liwarisihi, tiada wasiat bagi waris. Jadi sebagian ulama ni pegah bolehnya nasah kitab dengan sunnah lagi dalam kasusnya. Allah Ta'ala wajib meno yu wasiat. Apabila seorang nak mati, nak kebah harta, wajib le Allah Ta'ala gi wasiat. Hai harta pak galung kebah galung wasiat bak kata. Yan gi wajib wasiat. Sedangkan ayat meno ge tahsis le hadis Nabi. Tah la warisatan lil wasiah. Hana wasiat bagi waris. Kurang maksuji. Hana wajib pi sunat. Maka lah ayat muno mengatakan hukumnya wajib, lah hadis mengatakan hukumnya sunat. Jadi ayat muno ditahsis, dinasah le hadis yang kedua. Melagan sebagian para ulama berpegang boleh fandi genasah kitab dengan sunnah. Keempat. Melagan tentang ulama pegang haji muno. Wa turida bihi annahu khabarun ahadin, dan ditentangkan akannya. Dengan sungguhnya hadis khabarun ahad, itu hadis yang ahad, kan hadis mutawatir. Karena karena hadisnya la wasiatan li waris, ialah hadis ahad, surat perawi. Jadi punya hadis ahad menurut lima. Jadi hadis ni hadis ahad, hadis mutawatir dia. Mutawatir hadis yang paling kuat, kan? Jadi gepegah hadisnya menurut tidak boleh mentasiskannya bagi ayat. Pakon karena hadis ahad gepegah. Sedangkan ayat lah mutawatir. Mana gepegah? Kali ada gebantah lah untuk terayan, beladi lah. Wasayati, dan segi akan datang pembicaraannya. Annahu, sungguhnya halwasan, yansakhul mutawatiru bi ahad, tidak boleh menasahkan yang mutawatir dengan ahad. Bilangan ahad tidak boleh dinasahkan oleh yang mutawatir. Mutawatir tidak boleh dinasahkan dengan ahad. Wa fi niskhati, dan pada dalam kitab yang lain, wala yajuzu naskhul kitabi bi sunnah, dan tidak bolehlah menasahkannya Al-Quran dengan sunnah, bi khilafi takhsisi, maksudnya dengan khilafnya takhsisnya biha dengannya sunnah. Munyo nasih hanjit ke berah lagi tak lain. Nak takhsis je. Kerana nasih adalah hukum yang berat.
Mana nasah putra ada irfa hukum, angkatkan hukum. Sedangkan tahsis untuk mengkhususkan antara sabah hukum yang am, kedua khusus. Namun hukum antara am dan khusus dua tidak dihapus. Okey, contoh tahsis awal ikut geban. Tahsis ikut awal masalah. Salah apa awal tahsis? Lagi contoh mak nikah je orang dengar dia. Mak nikah kah? Lagi contoh mak nikah je. Rasulullah kan juga menikah lebih baput. Bila kau nak put, ya kan? Jadi ayat mana yang pernah? Yang tahsis, khusus. Khusus benar benar Nabi. Ya lagi ya. Nyanyi lagi yang tinggal leo. Ya lagi ya. Dia kira ikut ayat je. Kah? Bukan, kena elok. Jadi hanjit giyak nasah hadis ahad dengan mutawatir. Ya benar. Kama takadam sebiran dan halu. Lianna tahsisa, nama sungguh tahsis ahwanon itu lebih ringan. Bila naskhi daripada nasih. Nyanyi lagi. Jadi hanjit keberah giyak nasahkan mono Al-Quran dengan hadis. Karena nasah hukum ji dengan tahsis hukum ji lah lebih ringan daripada nasah. Beda dengan nasah tahsis je juga. Menjelaskan wa yajuzu naskhul mutawatiru bil mutawatir, dan bolehlah menasahkannya hadis yang mutawatir adakala ayat yang mutawatir dengan yang mutawatir. Wa naskhul ahad bil ahad, dan boleh menasahkannya hadis yang ahad dengan hadis yang ahad. Wa bil mutawatir, dan boleh menasahkannya hadis yang mutawatir dengan ayat. Kembali ucap itu. Wala yajuzu, dan tidak boleh menasahkan naskhul mutawatir. Oleh menasahkannya mutawatir. Kalau Al-Quran seperti Al-Quran. Hanjit hadis ya menasahkan Al-Quran. Bil ahad, tapi dengan hadis yang ahad. Tambat. Maka li'annahu kenapa sungguhnya dunahu. Kenapa sungguhnya hadis ahad itu di bawahnya Al-Quran. Pat fi kuwatin, pada kekuatan. Gimana? Dan dia nasah hadis mutawatir dengan hadis yang ahad. Dan dia telah menogak nasahkan hadis mutawatir dengan mutawatir, dan dia nasahkan hadis ahad dengan hadis ahad. Mana mutawatir berda kesambungan le perawi. Jadi hadis mutawatir dinasahkan oleh hadis mutawatir boleh. Hadis ahad dinasahkan oleh hadis ahad boleh. Ada yang bahlam putra hanjit ia nasahkan oleh hadis ahad kepada hadis mutawatir. Kepada mutawatir lagi Al-Quran. Kebuka. Pakon, karena beda bak kekuatan. Kekuatan Al-Quran mutawatir itu lebih berat, lebih kuat daripada hadis yang ahad. Maka warajihu. Kebuka le Syekh Jalaluddin Al-Mahali. Warajihu, dan bermula pendapat yang rajih, jawazun zalik, itu bolehlah demikian. Jid boleh. Jadi hadis yang ahad meno jid dipunasih yang mutawatir Al-Quran. Adakala hadis ahad meno jid dipunasih hadis yang mutawatir. Pakon jid bagi Syekh Jalaluddin Al-Mahali. Yana mahalul naskhi al-hukmu. Kerana sesungguhnya mahalnya nasih itu hukum, bukan ayat. Ya benar. Jid genasih pakon, kerana genasih lah hukum, bukan ayat. Contoh, mestilah Al-Quran membicarakan hukumnya adalah hukum haram. Nah hadis yang membicarakan hukumnya bukan haram. Memang mesti. Tapi aku hana lagi. Benar tak? Lah Al-Quran kepegah hukumnya adalah mesti, ayatnya boleh. Lang hadis membicarakan ayatnya adalah hukum sunnah. Maka boleh meno hadis mentasiskan Al-Quran. Kerana yang genasah bukan ayat, tapi hukum daripada ayat meno. Meno hadis ia penasahnya Al-Quran hanya kerana lebih bicara likut. Likut putra, likut bicarakan barosa adalah nasah ayat dengan ayat. Dan nasah ayat tinggal hukum. Nasah hukum tinggal ayat. Jadi kalian bicara likut. Maka berhana bak pendapat rajih, bolehlah demikian, itu nasahnya ahad dengan mutawatir. Kerana genasahlah mahal hukum kan ayat. Jadi hanjit untuk Nabi dia apa nasah ayat. Kerana tugas Rasulullah gak ambil syariat. Kan dia apa hapusnya Al-Quran. Kecuali nak perintah daripada Allah SWT. Wa dilalatu alaihi, dan bermula dilalah dalil di atasnya bil mutawatir, itu sabit dengan mutawatir. Dhannihi, itu yang dhaniyah.
kal ahad seperti ahad. Bilangan dalil yang sebut yaitu dalil mono baik yang adalah ahad dan mutawatir yang juga berlakulah hukum dhaniyah. Bilangan dalil yang mutawatir juga berlakulah dhaniyah seperti hadis yang ahad gitu. Kesimpulan, nasah bagi saya. Pertama, nasah hukum sebut resam. Kedua, nasah resam sebut hukum. Pilih resah menduai. Ayat dan dalil hukum dalil. Alian nasah mono boleh diganti pada yang lebih ringan dan boleh diganti pada yang lebih berat. Sebagai contoh, bak perang dan bak puasa. Alian nak ibadah kali le. Bak nasah boleh katanya. Tak disebut lamatan. Boleh nasah Al-Quran dengan Al-Quran. Dan kedua, boleh nasah Al-Quran dengan hadis. Hadis dinasahkan oleh Al-Quran. Kelih boleh nasahkan hadis dengan hadis. Yang tidak boleh nak khilaf. Pertama, nasahkan hadis dengan Al-Quran. Jadi hadis yang nasahkan Al-Quran yang hukum hanjik berah. Dan boleh menasahkan hadis mutawatir dengan hadis mutawatir. Boleh hadis ahad dengan hadis ahad. Sebaliknya hana boleh yang khilaf. Namun pendapat rajih boleh pakon kerana genasahkan adalah hukum, bukan genasahkan adalah ayat adalah hadis. Namun mahal ayat yang dinasahkan. Wallahu a'lam bissawab.